kitab Nahu. Tak apa tak suruh. Oh, ya Allah. Saya cakap tadi. Kitab Nahu. Matan Jurumiyah. Diceritakan, dikatakan Matan Jurumiyah, ulama yang mengarang Matan Jurumiyah, dia baling dia Matan Jurumiyah tu ke laut. Dia kata kalau kata kitab yang aku garang tidak memberi hasil, tidak memberi faedah, maka relai lah kita kata, hancur lah dia. Hancur dia kata balik. Berkasnya orang dulu sampai ke hari ini. Walaupun ada mungkin setengah sebagainya tak berapa berkenan sangat, tapi itulah hakikatnya. Takkan ditelan zaman dan maksudnya. Saya sudah dibaca masuk saya hari ini. Apa yang tertarik laksanakan itu perhatian tuan-tuan untuk mukadimah pada malam ini. Saya memukadimah dan nak minta tuan-tuan pilih kitab yang dibaca. Saya nak baca kitab sah-sah maklum saja lah kan. Nak baca kitab itu insya-Allah lah setakat-takat kita kongsi sama lah. Bayang ilmu yang saya dapat, yang cedok daripada guru, yang mana bagi kepahaman sedikit kepahaman kepada saya, insya-Allah mudah-mudahan kita berkongsi sama. Kalau kita tengok dalam hadis Rasulullah, ditulis macam ni. Qadibah. Tuntut ilmu fardu atas tiap-tiap muslim. Ulama ambil satu dalil kefahaman tentang hadis ni disebut dalam al-ilmu. Ilmu di sini kalau dalam istilah bahasa Arab, dia ada dua istilah. Yang pertamanya dikatakan isim nakirah. Yang kedua dikatakan ma'rifah. Kita tak sebut isim lah, kita sebut nakirah senang. Nakirah dan ma'rifah. Nakirah dan ma'rifah. Kalau kita faham antara nakirah dan ma'rifah, nakirah adalah lafaz umum, perkataan umum. Ma'rifah adalah perkataan khusus. Kalau didatangkan ilmu ni dalam perkataan umum, dia akan tulis macam ni. Ilman. Apa bukti kata kalimah ni kalimah nakirah? Salah satunya adalah tanwin. Apa yang membuktikan kalimah ni adalah kalimah ma'rifah? Adalah alif lam sendiri. Kerana nak mengenal ma'rifah, ma'rifah mana khusus lah. Khusus, benda yang dia khususkan. Nakirah benda umum. Contohnya baitun, rumah. Tapi kalau kita nak khususkan benda tu, kita tak al-baitun, rumah tu. Jadi di sini talibul ilmi fariidatun 'ala kulli muslim. Tuntut ilmu, ulama pecah. Ulama kata di sini ada alif lam. Alif lam ni bukan nakirah. Alif lam ni ada alif lam ma'rifah. Maka bila dia ni dikatakan alif lam ma'rifah, alif lam yang khusus, maka ilmu yang macam mana yang dia khususkan untuk kita supaya belajar, yang menjadikan fardu kepada kita. Mana fardu tu wajib, yang diwajibkan, yang diberatkan atas kepala kita. Maka para ulama membahagikan ilmu itu kepada 3 bahagi. Kita sini tauhid, fiqh, tasawuf. Jadi Nabi berkenal apa ilmu yang patut kita belajar. Kalau macam tu Ustaz, tak perlulah belajar hadis pun, tak perlulah belajar tafsir kan? Tak perlu. Tapi adakah itu ilmu fardhu ain? Tak. Ulama mengatakan itu bukan ilmu fardhu ain. Itu ilmu fardhu kifayah. Kerana setiap kitab yang dikarang oleh ulama dah ada lah hadis dan Quran. Kalau tidak dikarang atas satu kitab, melainkan boleh 4 sumber. Jadi mengikut ulama khalaf,
talibul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Alif lam itu adalah alif lam ma'rifah. Yang ma'rifah itu adalah khusus pada ilmu apa? Khusus pada ilmu tauhid, khusus pada ilmu fiqh, khusus pada ilmu tasawuf. Baik, apa pentingnya ilmu yang ulama susun sedemikian? Karena ilmu tauhid adalah ilmu yang menceritakan, yang memberi kita satu kepahaman tentang ketuhanan, tentang mengenai siapakah Tuhan, siapakah yang menciptakan alam ni. Maka datanglah berbagai-bagai ilmu. Kalau ulama salaf dikatakan dengan rububiyahnya, dengan uluhiyahnya, dengan asma wa sifatnya. Kalau ulama terkemudian, maka dikenali dengan nama ilmu usuluddin, ilmu tauhid, ilmu kalam, ilmu sifat 20. Beberapa nama ni ada satu matlamat, ada satu tujuan. Maka tauhid di sini adalah tauhid khalaq yang dipimpin oleh Abu Hasan Asy'ari ataupun Abu Mansur Al-Maturidi yang dikenali dengan nama sifat 20. Kita tengok, ulama ni dia ni berdalilkan akal ke buat sifat 20 ni? Sebenarnya tidak. Kalau kita tengok sebab tu ulama-ulama dulu dia mantap pengetahuan dia. Kalau kita tengok dari segi pengambilan istinbat hukum yang diambil daripada ulama-ulama yang membentangkan ilmu kalam sebut. Tulisan tak boleh elok. Boleh faham dah lah. Yang penting faham. Kalau cantik tak faham tak jadi juga lah. Tapi kalau tulis tak elok sampai tak faham pun tak jadi juga. Yang penting faham. Baik, Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Qul, katakanlah engkau ya Muhammad, huwa, dia, Allah ahad. Dialah Allah yang esa. Baik, kenapa dikatakan dhamir huwa, sedangkan lebih baik kita sebut Qul Allahu ahad, katakanlah Allah itu esa. Tak perlu ganti nama. Huwa itu adalah ganti nama. Baik, kalau huwa itu ganti nama, huwa itu kembali kepada siapa? Huwa kembali kepada makrifah. Karena salah satu syarat dari makrifah, ada 6 syarat dari makrifah. Salah satu daripada 6 tu, yang pertamanya kita katakan tadi alif lam, yang kedua kita katakan dhamir. Ganti nama. Ganti nama yang dikatakan makrifah, yang kembali kepada inilah yang dikatakan huwa. Contoh untuk akal menerima, kita katakan saya dan Ustaz Yusuf pergi ke pasar, saya bersamanya. Niat tu siapa? Ustaz Yusuf. Niat tu adalah Ustaz Yusuf. Sebab apa kita kata niat?